Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Apa khabar murid semua? Cikgu harap murid semua berada dalam keadaan sihat. Hari ini, cikgu ingin berkongsi dengan anda tentang bagaimana ingin menjawab soalan dalam buku aktiviti sains tahun 3 di muka surat 63. Baik, mari kita lihat soalannya. Okey? Topik unit 7, tajuk ketumpatan, timbul dan tenggelam. Baiklah, soalan nombor 1, jalankan aktiviti di bawah. Anda perlu sediakan objek seperti yang berikut. Ketulan ais, ubi kentang, bilin, pekat, gunting, skru, kayu aiskrim, pensel, buah lemon, klip kertas, bola pingpong dan juga kunci. Kemudian, anda masukkan objek ke dalam besin berisi air. Seterusnya, rekodkan pemerhatian dalam jadual di bawah. Jadi, berdasarkan objek ni kita kena kelaskan kepada objek yang timbul dan juga objek yang tenggelam. Mari kita lihat. Ketulan ais. Ketulan ais ni berada dalam objek yang mana? Objek yang timbul ataupun objek yang tenggelam? Ya. Ketulan ais berada dalam kumpulan objek yang timbul. Okey, ubi kentang pula berada dalam kumpulan objek yang tenggelam. Manakala lilin berada dalam kumpulan objek yang timbul. Susu pekat berada dalam kumpulan objek yang tenggelam. Gunting berada dalam kumpulan objek yang timbul. Manakala skru berada dalam kumpulan objek yang tenggelam. Kayu aiskrim berada dalam objek yang timbul tadi. Okey, pensil berada dalam objek yang timbul. Okey. Skru berada dalam mana? Objek yang tenggelam. Okey, buah lemon berada dalam objek yang timbul. Klip kertas berada dalam kumpulan objek yang tenggelam. Okey, bola pingpong berada dalam kumpulan objek yang timbul. Manakala yang terakhir ialah kunci berada dalam kumpulan objek yang tenggelam. Itulah dia pengelasan yang kita telah lakukan terhadap objek ini berdasarkan kumpulan objek yang timbul dan juga kumpulan objek yang tenggelam. Seterusnya, soalan yang kedua, mengapakah objek boleh timbul dan tenggelam? Kenapa ya? Okey, objek boleh timbul dan tenggelam kerana ketumpatan setiap objek adalah berbeza. Soalan yang ketiga, berikan satu contoh objek lain yang timbul dan objek yang tenggelam. Okey, apa dia ya? Okey, objek yang timbul contohnya seperti kertas. Ada banyak lagi sebenarnya objek yang timbul. Objek yang tenggelam contohnya seperti apa? Duit shilling. Duit shilling merupakan objek yang tenggelam. Baiklah, sampai di sini saja perkongsian cikgu pada kali ini. Semoga memberikan manfaat buat semua. Kita jumpa lagi di lain siaran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi. Bye semua.